大家好， 欢迎收看 BTTV 新闻， 我叫 Beverly Anastacia Lim。 Presiden Parti Warisan Sabah, Datuk Seri Panglima Haji Mohd Shafie bin Haji Apdal dalam amanat khas kepada seluruh rakyat Sabah menjelang pilihan raya negeri PRN Sabah Sabtu ini menyuruh rakyat negeri ini untuk mempertahankan maruah dan hak negeri ini bersama. Datuk Seri Mohd Shafie menyuruh semua rakyat Sabah menggunakan kuasa yang ada pada diri masing-masing dan jangan sesekali menggadaikan masa depan generasi akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera kepada seluruh rakyat di bumi Sabah ini. Saya sedar dan tahu pada hari ini kita berhadapan dengan pilihan raya ke-16 di bumi Sabah ini. Dalam kesempatan ini saya ingin memohon ampun dan maaf kepada seluruh rakyat di bumi Sabah ini kerana berhadapan dengan pilihan raya yang mana membolehkan dan memungkinkan kita bukan hanya berkempen, bahkan juga mendampingi para pengundi yang ada di setiap kawasan ahli Dewandangan Negeri. Sudah pasti dalam keadaan penyakit COVID-19 ini, kita akan kemungkinan besar terjangkit dengan penyakit COVID-19. Namun demikian, oleh kerana akibat pergolakan politik yang bukan hanya berlaku di negara kita, pembabitan untuk rebutan kuasa, maka ia juga membabitkan bumi Sabah. Sehingga mereka ingin juga mengambil tampuk pemerintahan di peringkat bumi Sabah ini. Maka dengan itu, dalam keadaan suasana sedemikian, kita terpaksa membubarkan Dewan Undangan Negeri untuk membolehkan bahawa dalam sistem demokrasi yang ada di negara ini, rakyat dan pengundi harus menentukan siapa yang menjadi kerajaan, siapa yang menjadi wakil rakyat, bukannya pihak-pihak tertentu yang inginkan kuasa mereka miliki, tapi kita serahkan kembali kepada rakyat di bumi ini. Maka dengan itu, pilihan raya ini cukup penting bagi kita di bumi Sabah untuk memastikan bahawa kita mempunyai kerajaan, kita mempunyai wakil yang bukan hanya bermaruah, bermartabat, berintegriti untuk membolehkan mereka boleh berkhidmat kepada rakyat dan negara. Saya berharap sungguh dalam usaha kita untuk menambat undi yang ada, kita harus berhati-hati, berjaga-jaga supaya masalah COVID-19 ini tidak akan menyakiti mana-mana pihak, khususnya para pengundi yang ada. Dalam kesempatan ini juga saya ingin memaklumkan bahawa tunaikanlah tanggungjawab kita selaku rakyat yang mempunyai hak dalam perlembagaan Malaysia untuk menunaikan tanggungjawab mengundi mana pihak yang perlu kita pilih menjadi wakil rakyat dan juga kerajaan di bumi Sabah ini. Saya yakin, saya berharap tunaikanlah tanggungjawab sebaik mungkin dan turunlah mengundi ramai-ramai pada tanggal 26 hari bulan September 2020 ini agar kita dapat membentuk sebuah kerajaan yang stabil yang boleh menjamin masa depan rakyat di bumi Sabah ini untuk berterusan dapat dinikmati oleh semua lapisan masyarakat, tidak mengira bangsa, tidak mengira agama, tidak mengira dari mana mereka datang. Turunlah beramai-ramai, tunaikan tanggungjawab sebaik mungkin dan undilah parti Warisan Sabah. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Mohd Shafie bin Haji Apdal menyelar pemimpin kerajaan persekutuan yang mengugut rakyat Sabah untuk seiring dengan mereka jika mahu pembangunan negeri ini dapat diteruskan. Ketua Menteri berkata hakikatnya bukan Sabah yang memerlukan pemimpin persekutuan. Sebaliknya, pemimpin persekutuan sebenarnya yang dahagakan sokongan rakyat Sabah agar mereka boleh terus menikmati kekayaan hasil bumi negeri ini. Katanya tanpa Sabah, Kuala Lumpur tidak akan mengecapi nikmat pembangunan yang ada pada hari ini. Tetapi pemimpin-pemimpinnya lupa tentang tanggungjawab terhadap Sabah walaupun sudah 57 tahun Malaysia dibentuk. Dibubut kita dikatakan dengan Kuala Lumpur, kamu susah. Kalau Kuala Lumpur tidak ikut dengan Sabah, Kuala Lumpur akan susah. Mana ada minyak di Kuala Lumpur? Federal Billion 1.8 billion ke million Federal Reserve. Kita benar-benar dorang yang untung. Beliau berkata demikian ketika berucap dalam majlis bersama rakyat di Morotai petang ketika ini. Datuk Seri Muhammad Shafie berkata selama berpuluh tahun Petronas mengaut 95% daripada hasil minyak Sabah, namun hanya sedikit yang dipulangkan kepada negeri ini. Sebab itu katanya beliau menuntut bayaran 20% daripada Petronas, tetapi kerajaan persekutuan memberi alasan Petronas akan bankrupt jika membayar jumlah tersebut. Kita punya minyak, saya kena minta, bukan orang punya, aku punya sistem. Bukan saya minta 50%, bukan saya minta 70%, bukan saya minta 60%, cuma saya minta 20% minyak Sabah. Apa yang cakap sama saya? Datuk Seri, kalau bagi 20%, bengkak Petronas. Walaupun pun ambil selama 40 tahun, 95% tidak pernah pun Petronas bengkak. Datuk Seri Muhammad Shafie mahu Warisan Plus terus fokus bekerja keras untuk mendekati rakyat sehingga hari mengundi Sabtu ini. Presiden Parti Warisan Sabah Warisan itu memberi gambaran Warisan Plus mempunyai peluang kemenangan yang lebih tinggi berdasarkan sokongan rakyat di peringkat akar umbi sepanjang tempoh berkempen. We need to work hard. But from what I heard from the people on the ground, they seems to be saying that well, it's a winnable. Beliau berkata demikian ketika ditemui selepas sesi dialog dengan anak muda dari Sabah Unity Movement di Tanjung Lipak. Mengulas mengenai perjalanan kempen setakat ini, Ketua Menteri berkata kerjasama, komitmen dan kerja keras yang ditunjukkan oleh semua parti dalam Warisan Plus amat baik. Ini termasuk mereka yang digugurkan sebagai calon dan berjawatan menteri, pembantu menteri dan adun sebelum ini. Menurutnya, sokongan tidak berbelah bahagi sebegitu menyenangkan hatinya. Situasi itu secara jelas memperlihatkan bagaimana pentingnya nilai kesetiaan terhadap parti dan kesanggupan berkhidmat kepada rakyat. Warisan Plus terdiri Warisan, Pertubuhan Kinabalu Progresif Bersatu Upko, Parti Tindakan Demokratik (TAP), Parti Keadilan Rakyat (PKR) dan Parti Amanah Negara (Amanah). And that really touched me. Those candidates who has been dropped, whether they were former minister, they were former YBs, they even willingly moving around the state and asking people, please vote for Warisan. Saya hanya mahu fokus kepada pilihan raya. Hanya ada satu atau dua hari sahaja lagi. Saya di sini mahu menang pilihan raya di Sabah. Itu respon Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Mohd Shafie bin Haji Apdal apabila ditanya mengenai pengumuman Datuk Seri Anwar Ibrahim yang mengatakan mempunyai majoriti mencukupi bagi membentuk kerajaan. Datuk Seri Muhammad Shafie berkata beliau tidak mahu memberi sebarang komen mengenai pengumuman tersebut kerana fokusnya ketika ini hanya mahu memastikan kemenangan Warisan Plus di Sabah. Well, I don't want to respond on that. Let me just say that I'm very focused. Let's face the elections. I have 1 or 2 days like that. I'm here to win an election in Sabah. Semalam, Presiden PKR itu mengumumkan beliau memiliki sokongan kukuh dan meyakinkan daripada majoriti anggota parlimen bagi membentuk kerajaan baru. Lihat kepada fakta dan bukannya mereka-reka cerita. Itu jawapan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Mohd Shafie bin Haji Apdal ketika menafikan dakwaan bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Razak kononnya beliau hanya melantik orang-orang sempurna dalam jawatan tertinggi kerajaan. Datuk Seri Muhammad Shafie berkata jawatan setiausaha tetap di 7 kementerian adalah orang berbangsa dusun dan bukannya orang sempurna. We have 7 SUT orang dusun. Now look at the facts. Don't fabricate stories. Yeah? Who is the commissioner of police now? Who is the SKN now? Who is the pengarah perjawatan now? Who is the head of the CEO now? Look at facts. Don't fabricate stories. Just telling all Semporna people are placed in some of the positions and we monopolize. It's not true. Beliau berkata demikian selepas sesi dialog bersama anak muda dari Sabah Unity Movement di Tanjung Lipat, Kota Kinabalu hari ini. Najib membuat dakwaan itu dalam satu video berdurasi 2 minit 16 saat dalam laman Facebooknya semalam. Najib mempersoalkan adalah itu unity yang diperjuangkan, adakah itu Sabah for Sabahan atau Sabah for Syafi'i. Dalam kesibukan berkempen PRN Sabah, Datuk Seri Mohd Shafie sempat meluangkan masa mendengar suara hati dan kehendak anak muda dalam program Sabah Unity Movement. Program santai bersama belia yang berlangsung hampir sejam itu memberi ruang kepada Ketua Menteri untuk mendengar persoalan yang dibangkitkan oleh anak-anak muda. Ada antara mereka adalah penari dan penyanyi serta penggiat industri kreatif. Datuk Seri Mohd Shafie berkata menerusi program itu beliau berpeluang mendengar lohan anak muda yang mahukan penghargaan dan cita rasa mereka didengari. Untuk itu, kerajaan perlu menyediakan landasan yang membolehkan mereka ini dapat mengembangkan bakat dan berjaya dalam industri seni kreatif. Dan saya melihat bahawa ini merupakan satu platform yang bukan hanya membolehkan suara mereka kita dengar, bukan hanya di bandar, mereka menjelajah ke luar-luar bandar. Mereka melontarkan pandangan, perasaan mereka, pandangan untuk bagaimana Sabah, bagaimana selera anak-anak muda boleh dengar. Dan di samping itu, ini merupakan satu landasan yang juga mereka boleh kenal-mengenal antara satu yang dengan lain walaupun keperbagaian kaum yang ada. And it's something that's really tally with unity movement yang ada. Terdahulu dalam sesi perkongsian bersama belia, Mohd Shafie memberi jaminan untuk membantu penggiat industri kreatif di Sabah dalam aspek penyediaan kemudahan dan juga dana bagi mereka melaksana program. Dalam pada itu, beliau turut menggalakkan anak muda untuk melibatkan diri dalam politik kerana usia muda adalah masa yang tepat untuk terlibat dalam arena politik. Katanya beliau sendiri terlibat dalam politik pada usia muda kerana dikelilingi ahli keluarga yang merupakan ahli politik seperti Tun Sakaran dan Dai. Siri jelajah Presiden Parti Warisan Sabah, Datuk Seri Panglima Haji Mohd Shafie bin Haji Apdal di Pantai Barat, Pedalaman dan Utara Sabah berakhir semalam iaitu 2 hari sebelum tempoh berkempen tamat. Semalam merupakan hari ke-12 kempen pilihan raya negeri PRN Sabah ke-16. Jelajah Presiden Warisan ini diadakan hampir setiap pelusuk daerah di Sabah bagi mendekati pengundi yang berada jauh di kawasan luar bandar dan pedalaman. Siri jelajah Mohd Shafie bermula di kubu Warisan di Semporna dan dijangka berakhir di daerah yang sama. Berpegang kepada slogan Unity atau Perpaduan, Presiden Warisan melakukan siri jelajah ke setiap kawasan bagi memastikan masalah dan keluhan rakyat didengari. Hari ini Mohd Shafie semasa program bersama belia anjuran Sabah Unity Movement memberi bayangan kemenangan akan berpihak kepada Warisan yang semakin diterima oleh rakyat di Sabah. Tolonglah, kita bukan semakin muda ini, kita semakin tua. Kubur semakin dekat. Kita undi kali ini untuk masa depan bukan saya, bukan Sariman, tapi masa depan cucu-cucu kita ini. Yeah. Pasal itu saya bubar Dewan. Pasal apa bubar Dewan? Buat apa aku kasih sama si Musa? Buat apa mau kasih dengan Kuala Lumpur? Yang menentukan siapa Ketua Menteri, siapa kerajaan di Sabah, ialah orang Sabah. Yang menentukan siapa YB di Kundasang, bukan Mahyudin, bukan Najib, bukan UMNO, bukan Bersatu, bukan Sipairin, tapi orang-orang Kundasang ini. Boleh? Pasal itu kita bubar Dewan. Bekas Ketua Hakim Negara Tan Sri Richard Malanjum berkata, rakyat Sabah tidak harus membenarkan rejim yang memerintah Malaysia selama lebih 55 tahun ini kembali ke Sabah. Tegasnya, jangan mudah percaya pemimpin yang hanya menjadi boneka kepada ahli politik Malaya. Are we to allow them to come back and continue what they've been doing to us for the last 55 years? That is the question that we must ask ourselves, are we willing to let our children to suffer? We have suffered. Are we willing to let our children and our generation to come to suffer with this group continuing to rule us in that fashion? Pesanan kepada lebih 1.12 juta pengundi Sabah itu diberikan dalam satu klip video. Beliau berkata Barisan Nasional telah gagal memajukan Sabah selama tempoh 55 tahun memerintah. Mereka hanya mementingkan diri mereka dan Sabah masih mundur. Oleh itu, berilah Warisan peluang selama 5 tahun lagi untuk membawa perubahan kepada Sabah. My fellow Sabahan, it is our responsibility to protect this state. It is our responsibility to protect our identity. It is our responsibility to protect our integrity. Do not allow ourselves to be easily convinced by the so-called leaders who are merely puppets of the Malayan politicians. Do not allow them to tell us what to do. We decide. The power is in our hand. The power is in our votes. Vote wisely. Vote for Warisan Plus. Give them a chance for at least another 5 years. For a change. Let's do it. Ahli PBS di Tambunan dan Kota Kinabalu beralih sokongan. Sehari selepas kompromi calon dicapai antara Parti Bersatu Sabah PBS dan Star Sabah, 10 daripada 17 pusat daerah mengundi, PDM PBS di Tambunan mengisytiharkan sokongan kepada calon Upko Dato' Dr. Laurentius Nayan Ambu di Dun Tambunan. Mereka berbuat demikian kerana kecewa dengan tindakan kepimpinan parti sebelum ini, Perikatan Nasional, PN, Barisan Nasional dan PBS, rakan dalam gabungan Rakyat Sabah, GRS, memutuskan calon PBS di Dun Tambunan dan Dun Bingkor menarik diri untuk memberi laluan kepada calon-calon Star yang merupakan ahli PN. Sebagai balasan, Star bersetuju supaya calon-calon bebas mesra Star di Bengkokar dan Api-Api menarik diri dan menyokong PBS. Tambunan, PBS akan menyokong Star. Di Bingkor, PBS menyokong Star. Di Bingkokar dan Api-Api, Star akan menyokong PBS. Keputusan itu nyata kurang disenangi 10 ketua PDM PBS di Dun Tambunan yang kini menyokong calon Upko. Mereka merasa marah dan kecewa dengan keputusan tersebut kerana disifatkan tidak adil kepada calon PBS, Silverius Bruno dan penyokong yang telah bekerja keras untuk berkempen sejak hari penamaan calon. Di Kota Kinabalu, 5 orang kuat PBS bahagian Api-Api meletak jawatan daripada parti itu dan mengisytiharkan sokongan mereka kepada Parti Warisan Plus dan calon PKR Api-Api, Dato' Christina Liu. Mereka termasuk bekas naib ketua dan pemimpin pembangunan masyarakat bahagian Api-Api, Denny Tham. Munafik dan palui. Itu 2 perkataan yang diungkapkan pemimpin Barisan Nasional dan Perikatan Nasional ketika berkempen di Sabah. Saya nak dedahkan pada malam ini siapa Syafiq Apdal. Beliau adalah munafik dan pembohong. Bagi Naib Presiden Parti Warisan Sabah, Datuk Georgina George, tindakan Menteri Kanan Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Datuk Seri Muhammad Azmin Ali melabel Muhammad Syafiee sebagai munafik adalah keterlaluan. Bukan ketua menteri yang munafik, Azmin yang munafik. Dia munafik. Ada lagi dia kata macam mana nak, dia kata apa ini pelabur nak datang ke Semporna sedangkan Semporna tak sempurna. Dia yang munafik tu. Dia yang munafik. Kita tuntut minta peruntukan, kita minta hak Sabah yang terkandung dalam M63. Patut dia orang sedar hak Sabah mereka bolot. Dia orang munafik. Bukan ketua menteri munafik. Bukan kita tuntut hak mereka. Hak Sabah yang dia orang pegang, yang dia kuasai, itu yang kita tuntut. Ya, itu harus diingat tuh. Ini yang saya kata, rakyat jangan mudah terpengaruh dengan kata-kata manis mereka. Kalau tak undi BN palui. Ketua Penerangan Upko, Albert Bingkasan, yang merasa sangat marah, geram dan terluka kerana kepimpinan UMNO tergamak memanggil rakyat Sabah sebagai palui, menggesa seluruh rakyat Sabah agar jangan mengundi mereka, sebaliknya marilah mengundi Warisan Plus. Kita dekati calon Warisan Plus, Dun Paginatan, Georgina George. Calon Warisan Plus Dun Paginatan Georgina George mahu menunaikan impian bekas adun di kawasan itu mendiang Dato Siringan Gubat untuk mewujudkan pekan kecil di Kampung Paginatan sekiranya diberi mandat oleh rakyat pada 26 September ini. Sekiranya pekan kecil itu diwujudkan, ia membolehkan penduduk Paginatan mendapat kemudahan kerajaan terutama dari aspek kesihatan dan keselamatan serta kemudahan lain termasuk sektor perbankan. Mendiang Siringan adalah adun Paginatan dari 2008 hingga 2013. Saya juga ingin merealisasikan impian mendiang Datuk Siringan Gubat adun Paginatan dulu untuk mewujudkan satu pekan kecil di Kampung Paginatan bagi membolehkan penduduk sekitar Kampung Paginatan ini menikmati fasiliti kerajaan dengan adanya sub pejabat kerajaan dan juga fasiliti-fasiliti yang berkaitan dengan perbankan dan juga bantuan-bantuan daripada kerajaan dari segi kemudahan kerajaan, terutamanya dari segi kesihatan, dalam kesihatan dan juga keselamatan. Sementara itu, Georgina berkata, isu atau masalah utama yang dihadapi penduduk di Paginatan ialah infrastruktur asas seperti jalan raya dan bekalan air bersih. Saya mempunyai perancangan dalam Dun Paginatan ini untuk meneruskan pembangunan infrastruktur, terutamanya di kawasan-kawasan yang masih belum menikmati jalan perhubungan, bekalan elektrik dan bekalan air bersih. Selain daripada itu, saya juga mempunyai perancangan untuk memperkasakan belia dan wanita melalui program-program kemahiran yang kita akan berikan kepada belia dan wanita ini bagi membolehkan mereka memiliki kemahiran untuk membantu mereka meningkatkan pendapatan mereka. Dalam PRN Sabah Sabtu ini, Georgina berdepan saingan 9 penjuru termasuk penyandang kerusi Dun Paginatan Dato' Abidin Madingkir yang juga bekas Naib Presiden Apko dari Perikatan Nasional. Seramai 30,000 individu di Tawau dan Lahadatu dijangka menjalani ujian saringan COVID-19 dalam usaha mengekang penyebaran virus berkenaan. Menteri Kesihatan Datuk Dr. Adam Baba berkata, jumlah itu hanya membabitkan Tawau dan Lahadatu susulan peningkatan kes yang tinggi ketika ini. Jadi aktiviti saringan terhadap komuniti telah dilaksanakan kerana jangkitan dah merebak ke kawasan komuniti selain daripada penjara ataupun lokap Jadi apa yang kita perlu buat sekarang ialah kesiapsiagaan kita untuk mengatasi semua masalah ini, terutama sekali kesiapsiagaan kita merawat mereka di hospital dan juga kesiapsiagaan kita untuk menempatkan mereka di kuarantin, pusat-pusat kuarantin yang kita panggil mereka sebagai person under surveillance. Mereka ni kontak rapat kepada kes positif. Kita letakkan mereka di pusat kuarantin, sama ada di rumah ataupun pusat kuarantin yang mereka kalau tak ada dalam rumah, mereka letak di kuarantin yang digazetkan, di stesen kuarantin. Dan untuk person under atau patient under investigation, mereka ni diletakkan di hospital walaupun mereka belum positif lagi, tapi kita tahu mereka ada bergejala, kita panggil mereka patient under investigation, diletakkan di hospital. Sehingga semalam, kluster Benteng Lahadatu mencatatkan jumlah saringan tertinggi iaitu seramai 10,389 orang dan 729 daripadanya disahkan positif. Diikuti kluster Pulau, Laut, Selamat, Bakau, Udin dan Bangau-Bangau. Menurut Adam, pihaknya sedang membuat penilaian risiko berkaitan keperluan perlaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan membabitkan 4 daerah berkenaan. Pengumuman berkaitan perkara itu akan dibuat dalam masa terdekat. Waraan, zaijian.